Yo, what's going on YouTube? Selamat datang ke Jugador TV. Okey, ni adalah review untuk Champions League quarter final. Ramai komen kata tak review Arsenal lah, apa semua kalah. Tunggu Sat. Hujung video ni baru aku komen. Aku panas Tunggu kaki panas Alright, so aku nak start dengan aku nak relax pun tak boleh. Tu lah, aku start dengan Liverpool lah. Aku rasa Liverpool sekarang team yang tengah inform. The running for quadruple in all competition masih on lagi. Aku tengok game tu aku rasa puas hati lah kalau fan Liverpool kan. Away tu boleh score 3 gol. Tapi post match conference Klopp kata Liverpool should score more. Betul lah Liverpool banyak miss chances dalam first half. Sangat betul. Aku rasa bukanlah macam miss chances, tapi keeper perform. Keeper Benfica tu keeper perform. yang JDC siapa nama dia? Odyssey. Odyssey dah. Aku tengok nama dia. Nama dia. Lain macam. Tapi betul ya, apa yang Klopp kata tu aku setuju. Sebab first half saja Liverpool create big chances. 6 kali kita tak? 6 big chances. Dan aku rasa ada 2-3 chances tu yang Trent create kan. Contohnya macam gol kedua tu memang from out of nowhere. Masa tu Benfica punya defense pun tak organize lagi, and then dia bagi satu bola kat atas. Habis semua, aku rasa semua low block Benfica semua andan lah. Tapi tu lah, malam tu bagi aku Liverpool main macam biasa 4-3-3, tapi Benfica main 4-4-2. Jadi bila 4-4-2 ni depa dekat tengah tu aku rasa depa tak ada lah. Memang overrun lah dengan midfield Liverpool. Especially Liverpool punya, aku rasa first time trio ni main sekali. Naby Keita, Fabinho, Thiago. Selama ni tak ada, fans Liverpool memang semua duk demand 3-3 orang ni main. Sebab bagi aku 3-3 memang full of technical. Depa boleh pressing, depa boleh passing, chances creation pun tinggi. Tapi kira sebabkan injury ni Naby Keita dengan Thiago ni lah, dua-dua ni muka injured kan. Jadi depa ni selalunya Keita masuk, Thiago keluar. Tapi malam tadi aku rasa sebab terlalu banyak fixture kan. Klopp decide untuk main ke RCM, Thiago LCM. Bagi aku perfect lah. Semalam pun Naby Keita dia bukan man of the match, tapi up there aku rasa. Sebab aku rasa quite telling lah. Sebab nampak Klopp, Thiago dia bawa keluar lah, tapi Naby Keita selalunya Keita ni dia akan bawa keluar lah in case kalau macam tak perform ke, tak dominant ke. Contohnya macam masa 2-1 tu, aku rasa Liverpool nampak agak goyang ke, tapi dia stick dengan Keita, dan dia Liverpool menang lah. Aku dengar kata Keita macam fight for his contract lah. Sebab lah ni tak tahu lagi dia nak stay ke yes, apa kan. Kontrak dia sampai hujung season situasi ni sama dengan Salah sekarang ni kontrak dia kan. Dan banyak juga tim yang kata nak dia, Juventus lah, Atletico Madrid lah. So nampak macam tu lah. Tapi dia sendiri cakap lah, dia kata disebabkan injury, orang still tak nampak the Keita that I have known lah. Dia kata the true Naby Keita macam tu. Okay, yang tu game Liverpool versus Benfica, aku rasa opportunity untuk kita tengok yalah one of the top talent striker, Darwin Núñez kan. Sebelum ni Vlahovic semua dia pindah ke Juve, dia adalah converted striker yang semua orang nak kan. So sekarang ni dah Vlahovic tak available, semua orang target Darwin Núñez. Aku tengok ramai lah orang kat social media kata okay, ni orang kata dia macam audition lah untuk main kat Premier League sebab ni hang lawan Liverpool lah apa semua kan. Aku cakap honestly lah, malam tu aku keluar bilik, pok aku layan Liverpool. Aku tanya sebab apa? Nak tengok Darwin Núñez lah. Aku tengok Atletico masa tu, Atletico dengan Man City. So hang dah tengok game tu, hang rasa apa komen sikit lah pasal Darwin Núñez ni? Darwin Núñez malam tu bagi aku dengan limited delivery untuk dia tu, dia tak boleh buat apa pun sebenarnya. Sebab memang Benfica main banyak defensif kan. Tapi dengan few chances yang dia dapat, contohnya mistake daripada Konate tu, aku rasa yalah, memang tak expect lah. Tak expect benda tu clinical lah, striker. Dan dia punya hold up play pula untuk striker yang besar macam tu, aku impress juga. Sebab dia hold up play dia dan dia laju. And ada satu point tu dia turun sampai ke bawah tak untuk track back. Jadi benda tu aku rasa plus point lah untuk siapa-siapa yang ambil dia apa ni. Aku rasa transfer window tu dia quote 60 million kat dia. 60 million. Aku dengar MU, Chelsea tak. MU, Arsenal, siapa lagi aku tak tahu. West Ham, Newcastle. Everton apa? Bukan, Everton nak si Barcelona tu. Everton nak relegate lah. Tapi Darwin Núñez aku rasa dia solid kalau mana-mana team nak ambil dia, aku rasa dia up par dengan technical ability dia, up par dengan Cavani aku rasa. Cuma malam tu dia dengan Konate aku nampak battle
Konate menang tau tak dengan dia. So macam Konate ni tapi tu first mistake dia. First goal untuk dia. And bagi aku first mistake dia juga dekat Liverpool. Sepanjang sepanjang 20 match ni rasanya itu first big mistake dia yang dia buat. Okay, so weekend ni game yang penting lah untuk Liverpool kan. Lawan ke Etihad, apa expected line up untuk lawan City? Aku rasa Salah akan main lah. Belah kanan Salah. Tengah mungkin aku rasa Bobby main, Firmino main. Bobby lah, bukan Jota. Aku rasa aku nampak macam Bobby akan main lah sebab City ada Rodri. Jadi aku rasa dia kena ada untuk kacau Rodri lah. Dan yang kiri tough lah. Mane ke Diaz. Sebab Diaz pun mungkin sebelum ni tak condition lah, tapi bila dia score malam tadi and dia assist, aku rasa macam mungkin dia kot. Tapi probably Klopp pun mungkin dia akan stick dengan dia punya original trio lah. Itu Centre back Van Dijk dengan Matip lah. Dia mesti Van Dijk akan dengan Matip akan main. Right, so to Liverpool, Chelsea. Chelsea versus Real Madrid last season. Chelsea berjaya kalahkan Real Madrid. And semalam untuk kali pertama dalam sejarah Real Madrid dia pun berjaya kalahkan Chelsea tau. And then aku tengok post match conference tu, bagi aku tak convincing lah. Thomas Tuchel memang betul-betul marah Dia go as far as kata tie tu dah done lah kan. Chelsea dah habis lah, it's over. And then dia kata Chelsea go to the match sama macam dia perform against Brentford. And kalau dia perform macam ni against Southampton kan kalah weekend ni, tu kena sekali lagi dengan Real Madrid kalah. So apa komen kat mana Chelsea teruk macam Thomas Tuchel kata tu? Aku rasa depa caught on break banyak sangat depa tak boleh kacau, tak boleh kawal Benzema and Modric semalam super. Aku rasa Chelsea dia, aku tak tahu apa jadi kat lepas international break tu, tapi depa macam nampak unorganised gila. And aku boleh kata daripada first minute sampai at least 60-70 tu memang all Real Madrid lah kan. Real Madrid chances banyak and depa ada top quality striker kat depan. Benzema score hat-trick. Tu apa yang masalahnya kat Chelsea ni adalah depa create chance tapi tak dapat skor kan. Hang tengok masa tu pun depa create chance lepas Benzema skor dah 3 biji dah kan. Lukaku free header tak skor, lepas tu ada Havertz, lepas tu ada Ziyech lagi. Aku dengan Mount lagi kan. Banyak gol yang sepatutnya boleh gol tapi semua tu try jojo. Aku rasa aku sendiri tak expect kan tau masuk ni. Aku sendiri kata aku rasa Chelsea akan menang. Aku tak percaya lain nak Real Madrid ni. Tapi semalam memang Benzema masterclass lah, tak boleh kata apa. Cara dia drop deep untuk terima bola, untuk link up dengan Vinicius create bola kat dia dapat skor. Gol-gol tanduk dia tu pun kan gol-gol senang. And aku rasa super Real Madrid semalam. Aku tak expect Real Madrid akan kalah dekat Bernabeu nanti. So aku rasa prediction aku salah. Tu apa yang aku nampak malam tadi yang mungkin Tuchel dia taktik dia silap. Aku rasa daripada segi dia mungkin dia expect yang Real Madrid akan sit deep and counter. Tapi masalahnya malam tadi Ancelotti dia buat pertukaran, dia bawa masuk Valverde. Dia memang main high pressing daripada first minute dia main high pressing lah. True. Dan benda tu aku rasa kejutkan Tuchel lah sebab hang boleh nampak tak kebiasaannya kalau main back 3 Reece James dia akan turun support right centre back Christensen. Tapi malam tadi Reece James dia bombat di atas. Tapi Vinicius memang bully Christensen gila-gila. Aku rasa audition untuk El Clasico next season lah kot. Memang bully dia kau-kaunya first half tu. Dan Reece James tak nampak pun kan, dia tak turun pun. Jadi tu lah, aku rasa mungkin yang tu silap lah Tuchel tu. Even Thomas Tuchel pun dia mengaku kan, dia kata dia salah percayakan Christensen untuk jaga Vinicius Junior. Tapi to be honest lah, aku tengok game tu 90 minutes, aku impressed tau dengan cara Chelsea main. Macam hang dia macam tak ada pay too much respect kepada Real Madrid. Macam kita talking about future La Liga Champion lah untuk season ni kan. Tapi Chelsea boleh main kot. Bukan Chelsea memang dia boleh Chelsea boleh main. Betul kan. Tapi aku rasa Chelsea kena punish disebabkan efficiency dengan clinicality of Real Madrid lah kan. Clumsiness. Benzema 2 chance 2 gol. Tu dalam first half pun nasib baik dia tak hat-trick. And dalam aku rasa 2-1 dalam first half tu still okay tau sebab Chelsea berjaya untuk dapat gol right before half time. Masalah dalam pembukaan second half tu lah, Edward Mendy buat mistake kan. Aku rasa memang Thomas Tuchel dah prepare lah. Macam masuk second half still kita macam try bagi dapat 2 sama ke something like that. Then the moment time aku rasa the first kick Casemiro clear ke siapa? Casemiro clear betul hantar buat mistake macam tu.
memang habis ada kill the game, kill the momentum lah. So tak boleh buat apa lah. Tapi tu lah, aku rasa malam tadi Benzema macam cakap superb gila kan. Superb gila. Dia aku tertarik lah dengan dia punya career dia. Bila kita tengok balik career dia daripada awal, dia sepanjang career dia dia macam ada 3 fasa tau yang berbeza. First one masa dia baru naik lah, Wonderkid. Dia as a Wonderkid masa tu apa? Leon. Ben Arfa, Juninho. Ben Arfa, Juninho dia memang padu lah. Dia kira masa tu memang orang rebut dah. And then second fasa kedua dia masuk Real Madrid. Tapi dia masuk Real Madrid tu, dia tak jadi main man. Dia jadi second fiddle lah untuk Ronaldo aku rasa. First kali first kali kat Real Madrid tu dia belakang Higuain. Betul? Kira dia kira naik pelan-pelan, and then masa dia dapat starting pun, contohnya BBC Trio tu, orang tak sebut. Orang tak sebut dia. Benzema memang ke belakang tau. Orang tak sebut Bale dengan Ronaldo je. Tapi dia tu yang penting lah. Kiranya dia sanggup sacrifice untuk team lah bagiku. Dan yang sekarang ni bila dah tak ada siapa dah, semua orang kena harapkan dia. Semua fokus kat dia naik balik. Calon, aku rasa calon Ballon d'Or lah. Memang calon. Hantar kalau siapa yang kita mungkin tak perasan lah, sebab kita tak track La Liga stats. Kalau hang tengok balik the season daripada Ronaldo pula, every single season dalam liga 24 gol minimum. Dalam liga. Bukan all competition ni. All competition tu minimum 30 lah per season. Oi, yang tu numbers yang crazy lah. The only striker yang score lebih daripada Benzema sekarang Lewandowski lah. Sekarang all competition dah 43, 42 something. Benzema aku rasa 37 kot. 37 salah lah. Top 28 lah. 28. So memang top 3 lah. Dia patut top 3. Alright, so next match Manchester City versus Atletico Madrid. Okay, yang ni aku rasa fixture yang kita dah expect lah apa yang Atletico nak buat kan. Tapi cuma aku tak expect lah depa punya defensive formasi 5-5-0 sampai 0 shot all game. So comment sikit lah on performance Man City. Man City dengan match Liverpool masa sama kan. So aku buka dua-dua screen tu tengok. Aku tak fokus lah. Tapi memang boleh nampak lah daripada first minute lagi. Dia awal dia main 5-3-2 tak Simeone. Tapi bila aku rasa bila dia dah halfway macam minit 15 macam tu, dia dah tukar ke 5-5-0. Sebab dia nampak yang City memang dah start dominate dah. Kalau tengok average formation, City dekat atas tau, dekat line tu. Dan memang nampak lah ya Atletico Madrid bertahan lah. Tapi aku rasa aku tak boleh salahkan Simeone lah. Memang yang tu style of play dah. Dia buat keluar taktikal yang dia rasa boleh nak shutdown Pep. And dia hampir almost nak bisa dah. Dia memang tengok setiap kali Bernardo Silva pegang bola, depa bagi foul. Depa bagi KDB, depa cuba foul. Tapi kira gol City tu pun disebabkan brilliance Phil Foden lah. Dia gelecek and dapat pecah low block, and Kevin De Bruyne dapat loose sekali, dia dapat score. And City aku rasa gila-gila good result lah untuk City sekarang. Sebab memang low expected goal lah dia pun almost kita almost. Tu aku gol City tu first shot on target. Betul? First shot on target. So dia pun almost berjaya. Tapi aku rasa aku kredit juga dekat Pep lah, yang dia bawa masuk second half tu. Dia bawa masuk tu lah, dia bawa masuk Foden, Grealish, and then Jesus dia bawa masuk tu. Bila dia bawa masuk tu, kebiasaannya kalau Foden main sebagai right wing, kalau Mahrez main sebagai right wing, dia akan main typical right wing lah, yang kita akan nampak lah. Dan Atletico Madrid punya defense pun akan expect lah. Dia akan cuba duduk kat tepi, dia takkan masuk tengah. Tapi bila Foden main dekat position tu, Foden dia akan main between line tau. Bila main between line tu, dia seakan-akan macam 5 dia duduk kat tengah-tengah tu. Bila duduk kat tengah-tengah tu, memang nampak lah dia punya ability nak turn, ability nak needle pass dia. Nampak lah tu. Aku rasa Foden kalau hang tengok balik build up kepada gol tu kan, pas tu memang aku rasa defender Atletico pun tak expect lah. Depa ingat depa dah close down lah. Memang close down. Hantar before the pass tu aku rasa 4 orang ataupun 5 orang sekeliling Foden. Tapi in the end dia jumpa celah kangkang kan. Oleh tu KDB aku rasa timing run dia memang sangat cun. Lepas tu weighted pass pun sangat cun. Slow in memang gol lah. Aku tengok Atletico Madrid, aku rasa lah taktik dia apa yang dia cuba buat game tu lah pakai Etihad betul tak? Dia mungkin nak target 0-0. So nanti bila pergi kat Wanda Metropolitano atau Stadium Atletico tu mungkin dia akan capitalize on Man City lah. So now Man City ada edge over Atletico, and aku kredit pada Kevin De Bruyne lah. Dia big game player kan. Aku tengok statistik dia untuk Champions League knockout round, dia always score. Dia sekarang pun 5 game 5 gol tak silap aku kat Champions League. 5 game not bad. Tapi last time dia score apa? April 2021 top 5 something like that.
dalam Champions League lah, dalam Champions League. So aku rasa City favourite tu lah nak qualify kan. Tapi still depa busy dan Liverpool sebab lawan Atletico, penat nak lawan Liverpool, lawan Atletico sekali lagi, lepas tu lawan Liverpool sekali lagi kan, FA Cup. So kita tengok kat mana, sejauh mana squad depth boleh bantu depa kan. Bulan ni bulan yang penting lah untuk Manchester City. Kalau untuk semua pelah actually Premier League dengan Champions League either treble ataupun zero macam tu lah. Tapi aku tak rasa depa dapat at least kot satu pelah. Jarang. Maybe Champions League ada tak tahu ataupun FA Cup lah. Alright, so last game Bayern Munich versus Villarreal. Aku rasa yang kita semua tak expect kan Villarreal. Oh no, aku kata 60% lah Bayern boleh menang. 60-60-40. Oh, Villarreal ada chance lah. Villarreal mesti ada chance kalau disebabkan Bayern punya defense memang aku rasa teruk lah. In fact malam tadi ramai banyak chance. First 20 minit aku rasa Villarreal boleh score. Nasib baik gol Coquelin tu overrule. Kalau tak memang lagi teruk lah Bayern. Bagi aku defensively Bayern memang orang kata memang tak nampak apa sampai Nagelsmann pun pening pala. And dapat gol minit 7 ke apa. Penting kan? Awal gila. And benda tu bagi Bayern down ke apa. Sekarang Villarreal Unai Emery masterclass lah. Aku rasa dia memang expertise in terms of knockout stage daripada Europa League lagi. And ni first time dia masuk quarter final kan. Dia masuk kan. First time dalam Champions League and dia akan cuba push untuk masuk final lah. Aku cakap dalam video prediction kita kan, Unai Emery ni macam reputasi dia sebagai knockout specialist kan. Dia boleh bantu, dia boleh buat team dia tu supaya tak concede tau. Macam defensively be very strong. Tambah pula dia dapat gol awal, memang dia akan cuba-cuba defend lah. Satu lagi, kalau pasal dah sekah tu, Neuer buat mistake. Neuer buat mistake, dia dapat Nasib Moreno. Nasib baik tak gol. Gol tu aku rasa habis pun. Angin kuat kot. Dok, brother bukannya dia sepak tu nampak. Dok, dia swing tu pun dah lepas macam palang gol belah sini tapi dia pusing. Jauh gila. Tapi still Bayern still ada chance lah. Bayern still ada chance dalam second leg nanti main kat home. Cuma defense Bayern Munich memang suspect lah. Defense memang suspect. Kita akan tengok aku rasa Bayern Munich dalam second leg next week akan cuba untuk try dapat gol early ke apa. So mungkin ada opportunity untuk Villarreal counter attack ke apa sebab defense Bayern memang shaky. Dia macam lawan hari tu Salzburg hari tu kan. Satu sama kan. Dia terlibat sampai 7-1 tu lah. Aku rasa Villarreal boleh gol. Villarreal rugi tang depa miss chance lah. Kalau dapat 2-3 biji sedap dah. Dia kalau ada margin 2 gol aku rasa sedap. Macam Liverpool dapat margin 2 gol, Real Madrid yang margin 2 gol ni selamat dah. Tapi semalam Lo Celso. Aku nak cakap pasal Lo Celso. Lo Celso ni actually tak favourite aku untuk macam pengganti Ozil something like that masa zaman Real Betis. Sebab kalau tengok statistik dia, betul. Masa tu aku track dah. Masa tu aku ingat aku bagi tahan 18 gol as a midfielder. 18 gol in competition 2018-2019 dengan Real Betis. Lepas tu aku kecewa dia masuk Spurs. So bila dia masuk Spurs tu aku tak boleh buat apa lah sebab macam rival dengan Arsenal kan. Aku macam tak boleh nak score dia sangat. Tapi aku rasa masa dia masuk tu under Mourinho tak silap aku, Mourinho salah guna dia. Dia actually pure number 10 tapi Mourinho guna dia sebagai flat 8 sebab Mourinho score midfielder very defensive. So sayang lah talent macam Lo Celso jadi begitu. Alright, so Champions League dah habis. Aku nak cakap pasal team yang possibly akan fight untuk Champions League places next season. Yang orang komen sangat abang Arsenal kalah apa semua. Okay, so sekarang ni balik kampung. Kau bosan dengan family. Tak boleh kau. Takkanlah aku daripada jauh-jauh aku nak main studio rekod video Arsenal. Sebab dia lawan hari Selasa, hari Rabu kan. Macam mana nak buat kan. Tunggu campur dengan Champions League. Alright, so Arsenal macam mana, apa komen Arsenal? Teruk. Aku rasa mid season Arsenal ke apa. Aku dah kata something like aku tak percaya. Aku dah pernah kena dah dengan Arsenal. Ujung-ujung nampak macam nak menang top 4 tapi ni nampak dah bibit-bibit. Injury lagi dengan Partey out, Tomiyasu out, Tierney nak ACL ke apa tapi nak lutut operate kan. Dengan Nuno Tavares yang ganti dia yang main macam hampir lawan dengan Crystal Palace tu kan. Aku tak tahu nak kata apa. Arsenal memang main teruk semalam tapi Crystal Palace main bagus aku kata. Vieira memang set up team dia untuk pressing macam anjing aku kata. Conor Gallagher pressing apa semua midfield Arsenal. Lepas tu depa punya front, depa punya 4-4-2 tu kan. Depa suffocate wing back Arsenal tu. Kau sampai Arsenal tak boleh create chance and tak boleh build from the back. And in the end
Tu lah, first half dia boleh score 2 gol, menang 3-0. Good job untuk Crystal Palace, tapi bodoh lah sebenarnya. Aku bukan nak kata apa. Sebab hantar Chelsea dah drop point kan. Lepas tu kita tahu Spurs menang. So time ni lah hang jangan buat taik kan. Apa sebelum game tu aku nampak dah fan-fan Arsenal kata dah ready nak dapat nombor 3. Aku dalam hati aku mampu dah malam ni kalah kan. Kalah sungguh. Aku the next game ni aku tak tahu. Kebetulan besar aku rasa akan jadi macam zaman Unai Emery yang masuk Europa League final kan. Dah dapat nombor 3, dia hanya perlukan menang 2 game. Yang tu something like that. Menang 1 draw 1. Menang 1 kalau draw 1. 4 point je. Tapi dia kalah semua. Aku kan cakap apa pasal Arsenal. Aku memang betul-betul kecewa. Mainly because last 2 weeks adalah international break. Kita nampak Liverpool main hari Sabtu, performance tak okey tapi berjaya macam cakap kan, berjaya untuk salvage point, menang 3 point okey. Liverpool City sebab ada squad depth boleh menang 2-0 lawan Burnley is fine. MU suffer sikit lah daripada international break. Draw. Spurs pun player dia pun penting dalam international break kan. Son, Harry Kane menang big game 4-0, 4-1 semua. Arsenal ada extra rehat tau. Ada extra rehat. Orang lain semua Sabtu dah main, Ahad dah main lah. Hang balik pada international break, boleh training, boleh relax sehari 2 hari. Lepas tu hang main hari Rabu, hang kalah dengan tim yang bawah pada hang, yang player dah tak represent banyak national team. Lepas tu hang kalah. Aku kecewa. Aku kalau kalah bermaruah tak apa kan. Aku kecewa kalah Inter City. Kalah dengan Inter City sebab Palace tu press, nampak macam Palace one more mau banyak pada Arsenal lah untuk menang tu. Benda ni macam tak boleh lah. Tak boleh sebab mereka kelab bawah pada Arsenal. Arsenal mereka kurang representatif dalam national team kan. Arsenal pun banyak rehat kot. So kecewa. So now Tottenham Hotspur. Hang rasa siapa sekarang better chance lah to qualify for top 4? Aku still rasa macam Arsenal je lah. Arsenal ya. Tapi Bayar apa? Bayar. Itu apa yang aku rasa kan. Jadi tak jadi tu lain kira kan. So Spurs lah. Spurs dia boleh titik Newcastle dengan convincing macam tu aku rasa. Bila Newcastle score dulu. Comeback itu masalah dia. Bila hang tengok bila hang tahu lah, bila kita sendiri tengok player Arsenal ni muda yang kita tahu akan naik. Tapi bila hang tengok player Spurs ni nampak depa memang dah ada caliber tau. Jadi aku dengan rasa aku kata Spurs mungkin akan ambil top 4 daripada Arsenal. Serius? Sebab Serius? bila hang tengok cara depa main sekarang memang convincing gila tak berbanding dengan sebelum ni Wawai tu sebelum Januari lah aku kata. Lepas signing depa Kulusevski, Bentancur, depa sign 2 tu je. Sepa lepas tu depa totally different lah. Mungkin Conte dapat dah player mana yang dia nak, lepas tu stop gap player macam Doherty semua boleh pakai kok. And tu depa tiba Newcastle 5-1 ke. And depa sekarang ni tengah gunning untuk dapat top 4. Sekarang ni apa? Beza 1 point. 1 match lebih lah. 1 match lebih. Point sama. Point sama. 1 match lebih. Tapi goal difference menang dekat Spurs sebab menang 5-1 hari tu. Betul. Kira hari tu negatif 3, tolak 3 tambah 5 untuk depa. Tapi malam tu Newcastle Harry Kane lah. Harry Kane lah. Harry Kane dia tak score kan? Tapi dia assist. Dia assist lah. Dia memang banyak involvement dia yang aku rasa banyak daripada biasa dia punya involvement tu. Dan Newcastle memang tak ada jawapan pun untuk dia bila dia turun ke bawah tu. Dia masalah bila turun ke bawah tu kita tengok dia macam dia tak laju tak laju, tapi dia boleh hold bola, lepas tu dia boleh throw ball dia tu kan. Kira benda yang jarang kita nampak untuk striker Benzema 100 million. 100 million mungkin lah. Aku rasa apa yang akan menentukan top 4 yalah kita tahu Spurs akan lawan Arsenal dalam Mei nanti kan. Aku rasa last 3 fixture ataupun last 4 fixture sebelum habis. Tapi aku rasa apa yang akan menentukan top 4 adalah bulan 4 sendiri tau. Bulan 4 sendiri sebab kalau kita tengok balik Arsenal ada match up yang payah dalam bulan 4 ni lawan Chelsea dengan MU back to back. Dan bukan saja back to back tapi within 3 days. Within 3 days Arsenal lawan Chelsea dalam midweek, lawan malam, lepas tu lawan MU hari Sabtu tu. So aku masa sebelum April aku dah expect lah Arsenal akan drop point. Aku kata macam aku realistik lah. And aku bukannya
Tak ada lah deluded sebab Arsenal, orang nak kata Arsenal hanya perlu menang 10 games. 10 game ni siapa je pernah buat rekod 10 game ni? Arsenal tak pernah buat. Paling tinggi Arsenal season ni 6 kata silap aku. And dapat 10 game tu deluded lah, siapa percaya. Menang 10. Menang 10 semua. Aku tahu at one point Arsenal akan drop point, tapi aku tak expect Arsenal akan drop point at the first time of asking. Faham tak? Beginning of April macam against Palace. Macam at least aku expect bulan ni drop point against Chelsea. Aku faham lah sebab Chelsea is better team than you. So sekarang ni Arsenal in position, put diri dia dalam position dia kena menang against Chelsea, kena menang against Man United. Sebab kalau tengok fixture Spurs senang. Spurs fixture untuk April lah. Untuk April favourable, tapi untuk beginning of May ada Liverpool sekali, kita lawan Arsenal. So kalau bulan 4 Spurs dah tinggalkan Arsenal jauh, so membuatkan fixture Arsenal versus Spurs tu meaningless lah. So aku rasa top 4 still open, and bagi aku sekarang ni Spurs higher chance than Arsenal lah. As of now. Tapi tak jauh lah, mungkin like 55 to 45. 55 something like that. Percentage. Okay guys, so takat ni saja review untuk Champions League dan juga untuk Arsenal versus Spurs. So hampa cuba komen kat bawah, hampa rasa siapa yang akan qualify ke Champions League next season, Arsenal ataupun Tottenham Hotspur. So tengok form untuk minggu ni macam mana. Alright guys, jangan lupa untuk subscribe channel juga Roar TV. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care.